Anwar memberikan satu lagi kata-kata paling panas paling mencuit hati. Pas. Apabila beliau kata, "Adakah kerana tak berjubah serban saya anti-Islam?" soal Anwar Ibrahim. Perdana Menteri Anwar Ibrahim membidas kritikan dan tuduhan beliau dan kerajaan perpaduan anti-Islam. Anwar mempersoalkan bagaimana tuduhan itu dibuat sedangkan peruntukan untuk Islam lebih tinggi berbanding kerajaan terdahulu. Bagaimana nak kata kita anti-Islam? Di mana bahagiannya? Di mana kata Anwar Ibrahim? Kerana saya tak berjubah dan serban, katanya dalam majlis amanat Perdana Menteri kepada penjawat awam Negeri Sembilan hari ini. Saudara-saudara sekalian, apabila Anwar mengatakan perkara ini, ianya menjadi amat menarik kerana kita tunggu jawapan daripada musuh politik Anwar Ibrahim yang sering kali mengatakan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim ini ialah anti Islam. Namun demikian, fakta dan juga uh, data menunjukkan Anwar adalah yang paling memberikan peruntukan untuk Islam lebih tinggi berbanding kerajaan terdahulu. Siapakah kerajaan terdahulu itu? Kerajaan terdahulu itu ialah Perikatan Nasional di bawah kepimpinan Nuhidin Yassin yang mana turut dianggotai oleh komponennya iaitu PAS yang mana digelar oleh Anwar Ibrahim sebagai mempunyai jubah dan serban. Persoalannya sekarang ialah adakah kerana tak berjubah serban saya anti-Islam soal Anwar? Sila tinggalkan komen anda. Perdana Menteri sekali lagi membidas kritikan dan tuduhan beliau dan kerajaan perpaduan anti-Islam. Anwar mempersoalkan bagaimana tuduhan itu dibuat sedangkan peruntukan untuk Islam lebih tinggi berbanding kerajaan terdahulu. Anwar Ibrahim bertanya satu soalan mudah yang mungkin paling sukar dijawab oleh musuh politik beliau. Bagaimana nak kata kita anti-Islam? kata Anwar Ibrahim. Di mana celah mana, di mana bahagiannya? Kerana kata Anwar Ibrahim, adakah kerana saya tak berjubah dan tak berserban katanya dalam satu majlis amanat Perdana Menteri kepada pejabat awam di negeri sembilan hari ini. Saudara-saudara sekalian sebelum kita teruskan ulasan kali ini, mohon kiranya anda tinggalkan komen anda. Adakah anda rasa Anwar Ibrahim ini yang mana dikritik kononnya adalah anti-Islam? Perdana Menteri membidas pengkritik itu. Saudara-saudara sekalian, adakah kerana tak berjubah dan tak berserban Anwar Ibrahim anti-Islam? Pada pendapat saya, Anwar Ibrahim tidak anti-Islam kerana beliau telah pun menyediakan uh, peruntukan untuk Islam lebih tinggi berbanding kerajaan terdahulu. Itu pengakuan daripada Anwar Ibrahim. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel Persoalan besar petang ini dalam konten ini ialah Adakah Zahid Hamidi akan dipecat selepas PRN 6 buah negeri? Adakah Zahid Hamidi akan letak jawatan timbalan perdana menteri selepas PRN 6 buah negeri dan adakah seperti yang Lukman Adam telah katakan barisan nasional amno sedia untuk menarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan sekiranya Islam dan Melayu tidak uh, ataupun digugat oleh um, DAP. Ha. Jadi kalaulah itu berlaku Adakah Zahid Hamidi akan letak jawatan? Adakah Zahid akan memimpin BN untuk keluar daripada kerajaan perpaduan? Ditambah lagi dengan pendedahan ini, adakah Zahid akan dipecat, letak jawatan dan menarik sokongan? PRN dan tanda-tandanya, tanda-tanda bahayanya kepada AMNO. Itu tajuk ulasan petang ini. Apabila Zahid Hamid ditampil membuat gesaan kepada penyokong Najib Razak agar menyokong calon-calon yang mewakili kerajaan perpaduan pada PRN yang akan datang ini, ia secara tidak langsung memberi gambaran memang wujud kecenderungan golongan terbabit untuk tidak memberi sokongan. Persoalan besar hari ini ialah jika keputusan buruk diterima AMNO pada PRN nanti, Zahid Hamidi pasti akan menerima tekanan lebih kuat baik atas kedudukannya sebagai presiden AMNU atau sebagai timbalan perdana menteri dalam kerajaan yang diterajui Anwar yang dilihat berdegar-degar melawan rasuah tapi timbalannya sendiri masih berulang-alik ke mahkamah Yang nyata PRN ini akan menjadi penentuan sama ada keberadaan Zahid Hamidi diterima oleh pengundi atau sebaliknya melihatkan sentimen di lapangan ketika ini, AMNU benar-benar dilihat dalam bahaya dan sungguh kritikal untuk memenangi kerusi yang munasabah. Daripada 245 kerusi yang dipertandingkan dalam PRN nanti, BN dilaporkan akan bertanding sekitar 110 kerusi atau 45% daripadanya. Soalnya sekarang ialah dengan pukulan demi pukulan datang menimpa ini, berapa kerusikah mampu dimenangi oleh AMNO? Dan dengan demikian, bermaksud kalaulah AMNO kalah teruk dalam PRN itu, Zahidlah yang akan pertama menerima bahana dan Zahidlah yang pertama menerima tekanan hubak kuat bukan sekadar sebagai presiden AMNO tetapi juga timbalan perdana menteri. Jadi persoalan dia ialah Adakah Zahid Hamidi akan letak jawatan sebagai Presiden AMNO ataupun adakah Zahid Hamidi juga akan letak jawatan atau dipecat dari timbalan perdana menteri? Saudara-saudara sekalian, dalam wisu kali ini dikatakan kecenderungan itu kian berkembang berikutan. Mereka kecewa kerana AMNO dilihat tidak serius memperjuangkan pembebasan Najib. Dalam hal ini Zahid Hamidi tiada sebab untuk segelintir pihak berfikiran bahawa tiada usaha-usaha dilakukan oleh UMNO untuk membela bekas Perdana Menteri itu. Sambil menekankan soal perundangan dan pilihan raya mesti diasingkan, Zahid Hamidi mengingatkan Najib sendiri mahu sokongan diberikan kepada kerajaan sekarang. Najib sendiri melalui anak-anak beliau menyatakan bahawa dukungan mesti diberikan kepada kerajaan perpaduan sekarang ini. Najib meminta bukan sahaja penyokong beliau tetapi juga rakyat supaya mendukung kerajaan perpaduan ini tambahnya. Sekiranya kecenderungan penyokong Najib yang dikatakan tidak mahu memberikan sokongan itu gagal ditangani dengan sebaiknya, ini adalah petanda bahawa bahaya kedua kepada AMNO dalam menghadapi PRN pada 12 Ogos depan. Sebelum ini MCA dan MIC telah berpuas hati memberi petanda bahaya uh, pertama kepada AMNO apabila sama-sama sependirian tidak mahu menyertai atau meletakkan calon pada PRN enam negeri akan datang ini. Walaupun dilaporkan masih sedia membantu BN, MCA dan MIC sebaliknya menegaskan keputusan itu diambil kerana mereka ingin fokus menghadapi PRU16 akan datang. Hakikatnya di sebalik MCA dan MIC dilaporkan memberi jaminan untuk tetap membantu calon-calon kerajaan perpaduan yang bertanding tetapi tentunya tentulah jaminannya itu terlalu longgar untuk diyakini kerana tiada calon mereka yang turut bertanding. Siapa nak marah jika mereka tidak turun berkempen atau jika turun pun sekadar jalan-jalan cari makan saja. Dengan tidak meletakkan calon dalam PRN ini, yang ternampak ialah MCA dan MIC mahu meletakkan beban kekalahan PRN ini kepada UMNO secara sendirian untuk menanggungnya. Mungkin kerana sudah menyedari kalau bertanding pun akan kalah, termasuk majoriti calon-calon AMNO -calon juga dipercayai akan turut kalah, maka dengan tidak menyertai PRN akan membebaskan MCA dan MSC daripada turut sama terpalit dengan kekalahan itu. Di waktu yang sama, selain sentimen rakyat kepada AMNO ditapati masih dingin, terdapat kelompok dalam AMNO sendiri yang dikesan turut enggan berjuang dengan bersungguh-sungguh bagi memenangkan parti. Mereka ingin menjadikan PRN ini sebagai hukuman kepada Presiden Amno Zahid Hamidi yang bertindak memecat dan menggantung keahlian sejumlah pemimpin yang dipercayai boleh menggugat kedudukannya pada pemilihan Amno yang lalu. Kalau dibiarkan ia berkembang, perkara itu akan menjadi petanda bahaya ketiga kepada Amno dalam PRN nanti. Dalam erti kata lain, selain PRN nanti merupakan referendum tidak rasmi. Kepada Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri, ia juga merupakan titian silatul mustaqim kepada kedudukan Zahid Hamidi. Jika keputusan buruk diterima UMNO pada PRN nanti, Zahid Hamidi pasti akan menerima tekanan lebih kuat baik atas kedudukannya sebagai Presiden UMNO atau sebagai timbalan Perdana Menteri dalam kerajaan yang diterajui Anwar yang dilihat berdegar-degar melawan rasuah. ...tapi timbalannya sendiri masih berulang-alik ke mahkamah. Yang nyata, PRN ini akan menjadi penentuan sama ada keberadaan Zahid Hamidi diterima oleh pengundi atau sebaliknya. Melihatkan sentimen di lapangan ketika ini, UMNO benar-benar dilihat dalam bahaya dan sungguh kritikal untuk memenangi kerusi yang munasabah. Daripada 245 kerusi yang dipertandingkan dalam PRN nanti... BN dilaporkan akan bertanding sekitar 110 kerusi atau 45% daripadanya. Soalnya, dengan pukulan demi pukulan datang menimpa ini, berapa kerusikah mampu dimenangi AMNO? Sila tinggalkan komen anda tentang isu yang panas ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Tolong share video ini kepada semua rakan-rakan Anda yang penjawat awam. Saudara, ini yang kita tunggu-tunggu berita gembira daripada Anwar Ibrahim. Kita tunggu-tunggu dan ialah ada rakan-rakan penganalisis politik, pemerhati politik mengatakan ini waktunya untuk kita menilai sejauh mana Anwar Ibrahim mau menang pilihan raya kata mereka. Salah satu yang selalu dilakukan menjelang pilihan raya ialah tindakan memancing undi. Salah satu cara pancing undi ialah memberikan uh, tawaran istimewa kepada penjawat awam, penjawat swasta mahupun rakyat Malaysia. Jadi, kawan-kawan uh, saya kata, mereka kata mungkin Anwar Ibrahim akan menaikkan gaji. Akhirnya, apa yang diramalkan mereka itu berlaku. Kita ucapkan tahniah, terima kasih, uh, arigato kepada Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim Apabila beliau menyatakan Kerajaan menjamin nilai semula Beliau kata kerajaan jamin Nilai semula gaji penjawat awam Tolonglah Perdana Menteri Kalau boleh sampailah suara ini kepada Perdana Menteri Saya harap sampailah Tolonglah Datu Sri Anwar Ibrahim Yang amat berhormat Perdana Menteri kita ini uh, Tolonglah Kalau dapat naikkanlah gaji pe uh, penjawat awam kerana gaji penjawat awam sudah lama tidak naik-naik. Selain daripada itu, bagi mengimbangi peningkatan kos sara hidup dan juga bagi mengimbangi perubahan tren kehidupan dunia dan kita tahu banyak keperluan-keperluan baru yang muncul dalam hidup para penjawat awam antaranya tren teknologi yang makin hari makin mahal dan tetapi makin penting oleh sebab itulah keperluan untuk mendapatkan gaji yang lebih tinggi di samping daripada itu peningkatan kualiti kerja telah pun berlaku jadi tiada salahnya kalau Ta Datu Sri Anwar Ibrahim memberikan kenaikan gaji kepada semua penjawat awam Kerajaan memberi jaminan akan mengkaji semula gaji dan elaun pejabat awam seluruh negara dalam masa terdekat, kata Datu Sri Anwar Ibrahim. Hore! Yes! Terima kasih Datu Sri. Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim berkata ini kerana kali terakhir kadar gaji berkenan digubal adalah pada tahun 2013 dan ia dilihat tidak setimpal dengan tugasan kali terakhir gaji penjawat awam dinilai adalah pada tahun 2013 lalu dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Z Zuki Ali serta Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datu Dr. Zulkifli Muhammad telah kemukakan pandangan kepada saya untuk memulakan pasukan mengkaji kata Datu Sri Anwar Ibrahim. Jadi saya dah bersetuju dan kita akan bentangkan pada jemaah menteri supaya diberikan kelulusan dan pasukan ini boleh terus memulakan kerja untuk memberikan cadangan kepada kerajaan untuk melihat dan mengkaji kata beliau lagi. Beliau berkata, demikian ketika ditemui selepas Majlis Amanat Perdana Menteri bersama penjawat awam negeri 9 di Dewan Majlis Bandaraya Seremban di sini hari ini. Mengulas lanjut, Anwar berkata, cadangan untuk menubuhkan pasukan mengkaji itu wajar diberikan pertimbangan. Meskipun negara ketika ini terikat dengan kekawanan keuangan Walaupun terikat dengan kekawanan keuangan yang ada Tetapi saya fikir dengan sedikit perubahan yang ada Kita boleh cari jalan supaya ia dipertimbangkan Kata Datuk Sri Anwar Ibrahim sudah 10 tahun tidak dinilai semula gaji pejabat awam Dan minggu depan bersama barisan jemaah menteri Saya akan pastikan keputusan berkenan dapat dibuat katanya Tambahnya, sekiranya pelaburan yang diterima kerajaan negeri serta persekutuan bergerak pantas, beliau yakin usaha berkenaan dapat direalisasikan. Wow! Jadi saudara-saudara sekalian, apa yang uh, kita... Uh, apa yang kita harap-harapkan mungkin akan berlaku tidak lama lagi iaitu kenakiakan gaji penjawat awam dan yang menariknya Anwar Ibrahim kata uh, sudah 10 tahun uh, tidak dinilai semula gaji penjawat awam dan minggu depan bersama barisan menteri, jaman menteri saya akan pastikan keputusan berkenan dapat dibuat kata beliau. Nah bermaksud saudara-saudara sekalian ada harapan minggu depan kita akan ketahui adakah gaji penjawat awam akan dikaji semula dan ditubuhkan jawatan kuasa ini akan terlaksana. Adakah minggu depan akan naik gaji kita? Ini kita tunggu-tunggu kalau ini yang terjadi saya jamin Anwar Ibrahim akan menang di semua kerusi dalam pilihan raya akan datang. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Petang ini kita digemparkan dengan satu berita. Suapan RM250,000 CEO Koperasi bergelar datuk ditahan SPRM. Ha. Syukurlah sejak akhir-akhir ini negara kita digemparkan dengan penahanan demi penahanan bukan jerung kecil bukan juga jerung besar bukan juga ikan bilis tetapi ikan paus. Ha, kalau jerung selama ini kecil, kali ini mula sudah SPR menangkap, menahan ikan-ikan paus yang sebesar entahlah besar macam mana. Kita bersyukurlah kerana SPRM sejak Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri dilihat lebih bergerak bebas dan juga mampu melaksanakan transformasi yang luar biasa yang kita harap-harapkan. Di Sya'alam hari ini, seorang ketua pegawai eksekutif CEO sebuah koperasi bergelar Datuk ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kerana menerima suapan lebih 250 ribu. Sumber berkata, suspek disyaki menerima duit kopi berjumlah ratusan ribu itu daripada pemilik syarikat pembekal makanan dan minuman. Bayangkan saudara-saudara, duit kopi saja berjumlah ratusan ribu. Kalau duit mie goreng, agak-agak berapa? <laughs> Kata sumber lelaki berusia lingkungan empat puluhan itu dipercayai ditahan ketika diminta hadir di SPRM Kuala Lumpur pada jam 5 petang Rabu Saudara-saudara sekalian apa pendapat kamu dengan budaya duit kopi ini adakah anda juga pernah mendengar tentang isu duit kopi ini dan adakah pada pendapat anda duit kopi ini benar-benar menghancurkan negara pada pendapat saya tindakan ada duit kopi ini perlulah dihentikan dengan serta-merta suspek telah meminta dan menerima wang suapan dengan menggunakan kad mesin juruang automatic ATM pemilik syarikat pembekal makanan dan minuman tersebut. Ia sebagai balasan membantu mendapatkan kerja-kerja pembekalan bagi sebuah agensi penguatkuasa sempena pilihan raya umum ke-15 lalu kata sumber. Tambah sumber, kad ATM tersebut dipercayai telah ditemui dalam keadaan orang kena tuduh OKT dalam kawalan orang kena tuduh OKT selain suspek mengakui mengeluarkan wang beberapa kali menggunakan kad berkenan sementara itu pengarah SPRM Kuala Lumpur Muhammad Fauzi Husin ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut beliau berkata kes siasat mengikut seksyen di bawah seksyen 16A dalam kurungan A Akta SPRM 2009 saudara-saudara sekalian pendedahan yang um, mengejutkan ini memang uh, perlu kita ketahui sepanjang waktu. Kita ucapkan tahniah kepada SPRM kerana bertindak dengan luar biasa sejak kebelakangan ini. Tanpa pendedahan-pendedahan seperti ini, kita akan menyangka terus bahawa apa yang berlaku di Malaysia sentiasa bersih. Namun demikian, oleh kerana tindakan SPRM juga tindakan kerajaan yang kita ada sekarang ini, ianya mula membuat, men, me, menghasilkan ataupun mendatangkan hasil yang paling besar. Apabila negara kita mula dipercayai, indeks rasuah negara kita mula menjadi baik. Dan pastinya para pelabur akan lebih berniat baik untuk terus melabur di Malaysia. Hari ini, suapan RM250.000 CEO keperasi bergelar Datuk ditahan. Yang menjadi persoalan saya ialah sampai bila CEO-CEO ini jerung-jerung besar ikan-ikan paus ini... barulah berhenti melakukan perbuatan suapan. Tidak cukupkah gaji mereka? Tidak cukupkah pendapatan mereka? Tidak cukupkah apa yang mereka terima selama ini sehingga sanggup melakukan lagi suapan? Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sebelum saya teruskan ulasan yang panas petang ini, saya nak tanya kepada anda. Pada pendapat anda, siapakah yang sebenarnya pembohong, berbohong, licik dan amat licik sama ada Mahadir Muhammad ataupun Anwar Ibrahim. Anda boleh tulis dalam ruangan komen kali ini kerana ulasan kali ini dipetik daripada Malaysia Kini berkaitan dengan sifat yang dipanggil pembohong. Ha, pada pendapat anda antara dua peribadi ini, ada antara Mahadir dan juga Anwar Ibrahim, anda boleh tolong tuliskan dalam ruangan komen. Siapa sebenarnya pembohong dan siapa sebenarnya yang paling licik di dalam dunia politik? Saudara, ada rakan karib saya, seorang juga penganalisis politik dan juga pemerhati politik menulis, mengatakan bahawa untuk menjadi seorang ahli politikan, beliau kata syarat wajib ialah perlulah licik, <guluh> bijaksana dan juga tak pandai malu kata beliau. Apa pendapat kamu semua? Betulkah kawan saya punya kata-kata itu? Mau jadi ahli politik perlu licik, tak pandai malu dan bijaksana. Anda tur tolong berikan komen. Namun, kenyataan Tun Mahathir Muhammad pada petang ini amat mengejutkan kita. Berani dia menggelar Anwar sebagai pembohong. Gagal kemuka bukti seperti dijanji. Saya tidak setuju. Saya pun tak pasti apa yang dikatakan oleh A -A Mahathir ini sebagai Anwar pembohong. Dan beliau kata gagal kemuka bukti. Tak tahulah apa yang cuba disampaikan oleh Mahadir. Okey, jom kita tengok dulu apa kata kata Mahadir dalam Malaysia kini ini. Doktor Mahadir Mohamad menganggap perdana menteri Anwar Ibrahim sebagai seorang pembohong demi kepentingan peribadi dan sejak 25 tahun lalu tidak pernah memberikan bukti kukuh menunjukkan bekas perdana menteri itu pernah menyalahgunakan kuasa untuk mengumpul kekayaan. Ha dalam sanggahan 60 halaman terhadap penyataan pembelaan Anwar terhadap saman fitnahnya, bekas ahli parlimen Langkawi itu menegaskan bahawa defendant merujuk kepada apa yang dipanggil dokumen sebagai bukti tetapi akan memberi alasan apabila enggan mendedahkan bukti tersebut. Ahli Parlimen veteran berusia 97 tahun itu menegaskan pembilan Anwar tidak mengandungi sebarang bukti walaupun pengurusi Pakatan Harapan PH itu pada 7 April lalu dilaporkan media sebagai berkata dia sedia untuk mengemukakan bukti untuk menyokong dakwaannya terhadap planatif Mahathir mendakwa ia bertentangan dengan pendapat Anwar tentang kerajaan menyelamatkan KPB kini dikenali sebagai Pos Logistik Berhad sebuah syarikat yang anak planatif Mirzan adalah pemegang saham majoriti dan pengarah Defendant sendiri sebagai timbalan Perdana Menteri ketika itu Mac 1998 memberitahu media bahawa ia bukan langkah penyelamatan tetapi sekadar keputusan perniagaan Mahathir berkata Anwar yang merupakan sebahagian daripada jemaah menteri pada awal dan pertengahan 1990-an berada di parlimen pada 1997 untuk memberitahu ahli parlimen Lim Von Eng bahawa penjualan saham kumpulan wang peseraan diperbadankan KWAP dalam MISC Berhad kepada Petronas bukanlah sesuatu tindakan bailout bekas orang kuat UMNO itu menegaskan Anwar ketika itu memberitahu dewan rakyat perjanjian tersebut menunjukkan ketelusan pentadbiran ketika itu yang tidak dipengaruhi oleh mana-mana perniagaan milik keluarga yang meminta bantuan kerajaan ini jelas menunjukkan defendant mempunyai ciri-ciri pembohongan. Ini kerana defendant mempunyai pendirian yang berbeza pada 1996 daripada 90-an daripada apa yang dinyatakan dalam pembelaannya hari ini menurut beliau. Begitu juga dengan keinginan defendant sehingga hari ini untuk mengemukakan sebarang bukti untuk menyokong dakwaannya. Ini menunjukkan defendant akan berkata sesuatu dan kemudian mengubah pendiriannya sambil memfitnah asalnya yang memenuhi asalkan yang memenuhi faedah peribadi defendant kata mahadir lagi. Saudara-saudara sekalian, apabila kita melihat um, berita tentang pendedahan ini, ianya amat menarik perhatian kita kerana tindakan mahadir menyaman um, Anwar Ibrahim ini menyebabkan kita melihat banyak perkara yang telah berlaku sejak 25 tahun lalu sehingga kan kita tertarik apalagi yang akan keluar selepas ini apalagi perkara yang akan keluar selepas ini yang pentingnya ialah adakah anda setuju dengan kata-kata Mahathir ini bahawa Anwar Pembohong gagal kemuka bukti seperti dijanji kata Mahathir. Sekian dulu kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat tengah hari, salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity. Apabila Muhyiddin Yassin menyifatkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim sebagai tidak boleh diharap, ini satu perkara yang memang agak mengecewakan kita. Kerana apa yang dinyatakan oleh Muhyiddin Yassin itu tidak benar sama sekali. Kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim adalah kerajaan yang amat boleh diharap. Namun demikian seorang pemimpin daripada uh, Malaysia iaitu Khalid Nordin menyatakan kritikan Muhyiddin itu sebagai tidak tepat. Beliau menyifatkan sebagai uh, kritikan Presiden Bersatu itu adalah sesuatu yang amat amat uh, tidak tepat sama sekali. Naib Presiden AMNO Khalid Nordin membidas Kritikan Presiden Bersatu yang menyifatkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim tidak boleh diharap. Sebenarnya apabila Muhyiddin kata pimpinan Anwar Ibrahim kerajaan perpaduan ini tidak boleh diharap, ia sebenarnya perlu merujuk kepada bagaimana kerajaan yang ada pada beliau sebelum ini. Beliau memahami kenyataan itu dibuat Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN memandangkan PRN akan diadakan di 6 negeri iaitu Selangor, Negeri 90, Pinal, Terengganu, Kedah dan Kelantan kata beliau. Menurut Khalid, sudah tentu beliau akan menggambarkan semuanya negatif kerana partinya hendak memenangi undi kata Khalid yang juga Ahli Parlimen Kota Tinggi dan Menteri Pengajian Tinggi di bawah Pentadbiran Anwar Ibrahim kerajaan perpaduan ini baru berkuasa beberapa bulan dan pelbagai pembaharuan yang membabitkan perubahan struktur memerlukan masa katanya lagi. Dalam satu temu bual bersama dengan FMT, Muhyiddin mengkritik pentadbiran Anwar kerana timbul banyak rungutan mengenai cara ekonomi dikendalikan, kenaikan kos sara hidup, kenaikan kadar faedah dan bursa yang tidak bersemangat. Khalid berkata ada banyak perbezaan pentadbiran Anwar dengan Muhyiddin yang mengistiharkan darurat negara pada tahun 2021 untuk membendung wabak COVID-19 dan menggantung parlimen semasa darurat menyebabkannya dikritik hebat pelbagai pihak. Ahli Parlimen Bangi, Sheikh Rizan Johan menolak dakwaan Muhyiddin bahawa tiada apa-apa yang berlaku selepas tujuh bulan kerajaan perpaduan memerintah dengan mengatakan bahawa banyak inisiatif telah diperkenalkan. Menurutnya, antara inisiatif meringankan beban rakyat dilaksanakan termasuk program Itunai e Belia Rahma dilaksanakan baru-baru ini serta perubahan lain seperti nyah jenayah bunuh diri dan memansuhkan hukuman mati mandatori. Beliau menggesa pembangkang supaya berhenti bermain dengan polemik dan mula memainkan peranannya sebagai pembangkang yang bertanggungjawab untuk membina semula negara. Mereka tidak menawarkan sebarang dasar alternatif. Sebaliknya, mereka kebanyakannya menggunakan retorik perkauman dan agama untuk mendapatkan sokongan politik, kata beliau lagi. Cakap-cakap Perikatan Nasional yang berterusan mengenai pertukaran kerajaan yang bermula dari hari pertama sehingga kini juga tidak membantu katanya, saudara-saudara sekalian, sebelum kita kepada ulasan yang seterusnya, laporan yang seterusnya, apa pendapat anda tentang dakwaan muhyiddin yassin bahawa kerajaan pimpinan perdana menteri anwar ibrahim tidak boleh diharap kerana menurut khalid nordin, beliau mengatakan bahawa kenyataan yang dibuat muhyiddin itu adalah untuk memancing undi dan selain daripada itu memanglah beliau akan mengatakan perkara yang buruk semata-mata. Ini tujuannya untuk memenangi undi kata beliau lagi. Selain daripada itu, kerajaan perpaduan ini baru berkuasa beberapa bulan dan pelbagai pembaharuan membabitkan perubahan struktur memerlukan masa. Tiada perkara di dunia ini boleh diselesaikan dalam masa hanya sedetik, apalagi kalau ianya berkaitan dengan kemajuan rakyat dan negara Malaysia. Saudara-saudara sekalian, dibanding dengan kepimpinan Muhyiddin Yassin sebelum ini, ada banyak perbezaan. Kerana ketika Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri menurut Khalid Nordin, apa yang berlaku ialah Muhyiddin mengistiharkan darurat. Pada tahun 2021, untuk membendung wabak COVID-19 dan selain daripada itu yang paling menjadi troll yang paling dikecam kepada Muhyiddin Yassin ialah bukan saja beliau tidak uh, beliau banyak kali tidak bersedia bersama dengan media tetapi juga beliau telah menggantung parlimen semasa darurat mengakibatkan beliau dikritik hebat oleh pelbagai pihak Selain daripada itu, ahli Parlimen Bangi juga mengatakan bahawa dakwaan Muhyiddin bahawa tiada apa-apa yang berlaku selepas tujuh bulan adalah sesuatu yang tidak boleh diterima kerana telah banyak inisiatif yang telah dilancarkan oleh kerajaan bagi membantu rakyat Malaysia. Selain itu, beliau menggesa supaya pembangkang berhenti bermain dengan politik polimik dan mula memainkan peranannya sebagai pembangkang yang bertanggungjawab untuk membina semula negara. Kata ahli perlimpahan tersebut, mereka tidak menawarkan sebarang dasar alternatif. Sebaliknya, mereka kebanyakannya menggunakan retorik perkauman dan agama untuk mendapatkan sokongan politik cakap-cakap perikatan nasional yang berterusan mengenai pertukaran kerajaan yang bermula dari hari pertama sehingga kini juga tidak membantu kata beliau. Jadi adalah lebih baik mereka menawarkan cadangan daripada terus mengamalkan retorik yang tidak bermakna. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazirin Unity Channel. Pagi ini, berita paling malang untuk Muhyiddin Yassin dan Azmin Ali tersebar di selerata dunia apabila dikabarkan bahawa mereka tidak akan menang di Selangor ini berita yang patut anda share supaya memberikan keyakinan kepada semua penyokong dan pengundi yang ada di Selangor untuk tetap mengekalkan kerajaan perpaduan kerajaan pakatan harapan yang ada di Selangor pada waktu ini dilaporkan Amiruddin akan kekal Amiruddin kekal Menteri Besar, PH dan BN dijangka menang selesa di Selangor. Inilah satu berita sedih duka cita untuk Azmin Ali dan Muhyiddin Yassin yang disampaikan pada saat subuh hari ini. Di sebalik kegairahan PN yang bercita-cita besar mahu menawan Selangor pada PRN 12 Ogos ini, Menteri Besar Amiruddin Shah kelihatan kekal tenang dan langsung tidak gelabah menghadapinya. Di wajahnya sedikit pun tidak terlihat garis-garis risau atau bimbang. Negeri yang berjaya ditawan PKR sejak 2008 itu akan jatuh ke tangan pihak lawan. Dalam pertemuan selama lebih 2 jam dengan beliau bersama beberapa penulis yang turut disertai Dahlan Mansur atau Mamur penasihat media Selangor Muhammad Sayuti Omar, Shah Budin Embun dan Hayazi Hasim atau Tok Usin Ceroy, Amirudin sentiasa tampak ceria, selalu tersenyum dan sesekali ketawa apabila cerita apabila bercerita mengenai keadaan negeri Selangor. Mendengar beliau bercakap seolah-olah semua data, maklumat, perkembangan dan nama-nama orang penting di Akarumbi di Selangor sudah tersemat erat dalam kepalanya. Dalam pertemuan tersebut, beliau bercerita hampir semua perkara berkaitan Selangor. Politik pembangunan, program untuk rakyat, masa depannya, hubungan dengan istana, Azmin Ali, PRN, calon-calon PH dan macam-macam lagi. Malah, semua calon yang kami tanyakan dijawabnya dengan tenang yakin dan tanpa ragu-ragu Amiruddin turut memberitahu beliau memantau setiap tiga bulan laporan berkenaan kecenderungan pengundi di Selangor sehubungan itu beliau penuh yakin PHBN mampu menangi PRN pada 12 Ogos depan ini Insya Allah kita masih mampu menang dan akan terus mentadbir negeri atau Selangor selepas 12 Ogos ini Bahkan tidak keterlaluan untuk saya sebut bahawa kemenangan 2 per 3 masih relevan untuk dicapai. Kita boleh menang antara 38 atau 39 kerusi dun katanya dengan yakin. Menurut pengurusi Perikatan Nasional Pakatan Nasional PH Selangor itu yang melegakan ialah kerana tiada isu kemarahan rakyat atau pengundi kerana kerajaan negeri sebagaimana yang menjadi bualan telah berlaku di negeri-negeri tertentu yang lain. Tahap puas hati mereka tambahnya sentiasa memuaskan dan melebihi kadar kemarahan yang jika ada pun hanya rasa marah kecil-kecilan yang timbul sekejap-sekejap di sana sini. Ini kerana kata beliau sepanjang meneraju Islamor keutamanya ialah untuk mewujudkan kestabilan dan memberi kemakmuran kepada rakyat negeri itu dengan kadar KDNK yang meningkat kepada 25.5% pada tahun 2022 daripada 24.8% pada tahun sebelumnya di samping sambutan terhadap program jelajah ehsan rakyat yang diperkenalkannya untuk membantu rakyat mengimbangi kos sara hidup Amiruddin yakin rakyat Selangor secara umumnya tiada masalah dengan kerajaan sedia ada Tambahan lagi bila timbul ura-ura kenaikan tarif air baru-baru ini, tindakan pantas beliau yang menegaskan tiada keputusan di peringkat kerajaan negeri untuk berbuat demikian, ini secara tidak langsung menyerlahkan lagi ciri-ciri pilihan rakyat dalam wajah kepimpinannya. Ditanya tentang dirinya sama ada bertanding atau tidak sekali lagi Amiruddin dengan pantas dan penuh yakin memberikan jawapan saya bertanding. Dengan jawapan tersebut bermakna tiada isu lagi siapa calon menteri besar yang akan dinamakan atau mewakili PHBN selepas ini. Bersama rekod cemerlang sepanjang mentadbir Selangor, negeri stabil dan makmur, ekonomi tumbuh lebih baik, rakyat sentiasa puas hati dan tiada isu-isu yang melibatkan dirinya, parti atau kerajaan Mengikalkan lagi Amiruddin adalah langkah awal paling penting, paling tepat sekali. Ia bukan saja mematikan politiking dalaman atau perbelahan yang cuba diwujudkan oleh pihak-pihak tertentu, bahkan pasti menjadikan pengundi tiada keraguan lagi untuk membuat keputusan. Dalam erti kata lain, memberi peluang lagi kepada PHBN sebagai kerajaan negeri selepas 12 Ogos nanti dengan calon menteri besarnya adalah Amiruddin. Ini bermakna, ia bermakna mengekalkan kestabilan, kemakmuran serta jaminan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik untuk masa depan Selangor. Itulah dia saudara-saudara setian, berita ataupun laporan yang paling sedih untuk Azmin Ali dan Muhyiddin di Selangor hari ini sila share video ini untuk menggemparkan kawan-kawan anda sekalian menggemparkan para pengundi yang ada dalam PRN kali ini sekian dulu Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku kita jumpa lagi, bye-bye